Ada bagi tengah kak. Tadi tengah, Agak main lu. Di tengah cepat sih ya. Lagi tengah nampak. Lagi tengah cepat. Lagi di belakang bagi blok, lagi depan dulu. Kak, main dulu kak. Main dulu. Ha. Tap je. I nak tap je. Main dulu. Tak nak main langsung, nak habis cepat. Ha. Ha. Aina, kok Aina? Letak bola. Aina, fokus Aina. Bangat sikit. Main hujung. Main dulu. Ayah dah kata dah. Selangkan tunggu depan. Jaga bola depan Aina. Kita jumpa. Leusna. Jaga bola depan. Okay, satu lagi. Dan. Bola depan jaga. Jaga bola net Aina. 19. Bola ditangguh sangat. Oh.
Bagi ke depan. Jaga bola depan. Bola depan jaga lebih. Aina jaga bola depan Aina. Thank you.
tengah lambat. Dia sini tak suka tepi. Punya tipu tu ada. Bola poin tu. Tep. Kau selalu training bola tu. Tahan sikit. Thank you.